Yeah. Again udah sorry. Akhirnya, Assalamualaikum guys, begitu. Assalamualaikum guys. Okay, Assalamualaikum semua. So hari ni hari ketiga COVID. Masih kena kat rumah. Okay. So kita lagi nak cari nak buat aktiviti lah. Dan ni so challenge hari ni minum air gas ni dah dalam masa 10 saat. Jangan bagi dawa. Sekali tegok kena habis lalu. Lepas tegok tu apa habis kena kira dalam masa 10 saat. Jangan bagi dawa. Okey, kalau dawa tu kita akan bagi hukuman ke dia nanti. Okay, so kita start dulu ni. Okey, lupa. Jangan lupa tekan subscribe, okey? Jangan lupa tekan subscribe ni. Tak kena bayar. Okey, kalau tak tekan jahat. Okey. So, kita nak start. Siapa nak start dulu? Tak boleh. Tak belum. Edit. Tak nak jadi macam maju. Tak belum. Saya menipu. Tengok pun habis. Sudah dah. Habis. Lebih. Lepas habis dah. Sekali tengok kena habis. Tak boleh berhenti. Habis. Lagi. Habis. Leceh. Habis. Habis sikit lagi. Habis. Okey. 1 2 3 Kau tak habis faham? Okay pula. Okay, so dia gagal. Okay, kini giliran aku pula. Pedih dong. Okay, ni gaya-gaya lelaki Melayu tak akhir lah. Pakai kata kat masing-masing. Okay, sekarang giliran aku pula Bismillah. Jangan lupa baca bismillah dulu sebelum ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada apa-apa. Yuk. So, 2, 3. Itu itu. Ada ni. Nama tak? Patu kita tak. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Minus kerak pun suruh gegok dah. Habis! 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 Kamu kalah dah. Apa? Alam. Dah Gegok aku. Dunia dia pula. Naik. Melissa awak. Nama dia Melissa. Rasa je gitu.
Habis. Babe. Klik. Oke. Tak ada api ya, gabi dong. Api dong. Tak ada kiko lagi. Itu So semua gagal. Semua gagal. So masih. So Demo. tak ada hukum merah dia kira tak ada hukum merah. Okay. Nak kan nak gagal belakang sesuatu ni. So korang kena cuba dekat rumah masing-masing sebab banyak masa terlalu okay. Duduk rumah. Lepas duduk joget, kau buat challenge-challenge kau ni. Isi luang masa lapang dengan anak-anak kau, dengan adik-beradik. So kali ni buat masa dengan adik-beradik okay, semua. Okay, so itu saja daripada kami. Jangan lupa tekan subscribe bawah ni. Ni subscribe di sini. Mana sini? Tengok basah ni. Jangan lupa tekan subscribe ni. Ni subscribe. Di sini ya. Okay, so itu saja daripada kami. Bye.